Saya tunjuklah kan sebab anak guna Behan ni, Behan SPF 50 Foundation. Kena letak, kena letak first, kena letak moisturizer dulu. Moisturizer yang licin, yang macam, yang moisturizer yang berminyak sikit, yang boleh rasa minyak dekat muka you all, kena letak. Kalau kita letak moisturizer yang kesat tu, yang macam Dalisa ke Hazeline Snow tu, tak boleh. Lepas tu kediam sekali boleh letak touch up kan, untuk kening dan untuk hidung ke apalah, guna pencil je. Jadi tak perlu nak guna-guna, nak beli-beli macam-macam makeup tu. Brush you guna, ada dua batang brush, tiga ke memadai. Tak perlu nak 13 batang brush, setiap satu nak guna untuk, tak payah you all. Okay, you all done.